Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Agenda Daily. Larangan terhadap MB Kedah, PHBN bawa landscape politik lapu. Tindakan kerajaan PHBN membelakangi pemimpin kerajaan negeri yang berbeza parti politik adalah bertentangan dengan semangat federalisme. Pesuruhjaya PAS Kedah, Dato' Ahmad Yahaya berkata, amalan sedemikian dianggap tempang, lebih-lebih lagi kerajaan sekarang mahu dikenali sebagai Malaysia Madani. Ahmad yang juga Ketua Dewan Ulama PAS Pusat berkata, tindakan seumpama itu jelas mundurkan negara ke belakang dan bertentangan dengan prinsip dan amalan federalisme. Semua pihak harus bersikap profesional dalam konteks pelaksanaan dasar maupun program yang melibatkan hubungan dua hala, persekutuan dan negeri. Apatah lagi dalam perkara berkaitan urus tadbir kerajaan, perbezaan politik harus diketepikan, katanya dalam satu kenyataan. Mengulas lanjut, Ahmad yang juga ahli parlimen, Pokok Sena berharap Kerajaan Malaysia Madani pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim sewajarnya tidak mengundurkan negara ke landscape politik lapuk.